Seorang lelaki berusia 40-an dikenali sebagai Pok Jusoh antara jutawan sindiket penyeludupan lembu yang menjadi buruan pihak berkuasa. Menurut sumber keselamatan, Pok Jusoh adalah seorang daripada 4 warga Malaysia yang paling dikehendaki pihak berkuasa kerana kegiatan penyeludupan binatang ternakan dari Thailand ke Malaysia. Pihak sindiket dianggarkan mampu mengaut keuntungan lebih RM1 juta sebulan dan ia meningkat berkali ganda pada musim perayaan Aidiladha ataupun Aidilfitri. Bagi membuktikan dakwaan itu, wartawan Harian Metro menemubual seorang lelaki berusia 30-an yang pernah terbabit mengambil upah menyeludup lembu di sempadan. Katanya kebanyakan lebih kepada lembu kerana permintaan tinggi berbanding kerbau.